April pasukan penyelamat telah menemui kaki mangsa lebih kurang lima petang di lokasi di tebing sungai berhampiran dengan berhampiran dengan mangsa di kaki hilang lah. Aa, dan pada 6 hari bulan aa, kepala mangsa telah dijumpai lebih kurang pukul 3:15 petang tadi berdasarkan daripada aa, daripada keadaan mangsa kita syaki mangsa tersebut telah dibaham oleh aa, haiwan buas kemungkinan besar buayalah sahabat kita saya komen saya suka tahu kalau saya baca komen yang betul-betul tanya soalan Lepas tu uh, memberi sedikit perkongsian Di tempat-tempat Sabah Tadi saya baca komen uh, Dia kata uh, buaya di Sarawak ni jangan dia buat main Masalah dia sekarang Dia komen macam tu Apa beza dia buaya Semanjung dengan buaya di Sarawak Sabah ni Adakah buaya di Semanjung tu makan kangkung makan sayur Saya tengok itu tak menjadi satu masalah pun dan itu kalau boleh kita kurangkan populasi buaya tapi jangan sampai dia pupus itu saja cuma buaya yang besar-besar ni kita kena kalau boleh kita cuba dapatkan tapi itulah hakikatnya bila kita pasang uh, yang kita panggil sebagai kaling ataupun tuayan ataupun kita panggil juga sebagai alir uh, bagi masyarakat iban uh, cuba untuk mendapatkan buaya-buaya yang besar ni sebenarnya kita nak kurangkan populasi buaya yang besar-besarlah sebab yang menyerang ni adalah buaya yang besar sebenarnya sahabat Terpasang umpan itu tadi Bila kita pergi, kita tengok umpau Kita tak dapat Kalau dapat pun buaya yang dalam 1 meter, 2 meter Itu yang sahabat saya dapat lah Adalah dia dapat buaya yang besar tu Mungkin tak sampai lah 16 ke 15 kaki Mungkin Saya pun tak tanya dengan lebih detail lagi sahabat saya ni kan Nanti kalau ada apa-apa Nanti mungkin saya akan cuba rujuk dengan dia Berapa saiz buaya Yang biasa ditangkap dan saya akan ambil balik komen-komen yang dikomen komen sahabat kita 2 bulan yang lepas So apa perbezaan pawang dengan penangkap buaya ni Sama je konsep dia Cuma pawang ni dia lebih advance sikit lah Tinggal kita nak percaya ataupun tidak Tetapi untuk pemburu buaya yang biasa ni Diorang pasang umpan dekat, tersebut, dekat tempat tersebut Kemudian esok pagi ataupun malam ni Dia pasang apa ni, petang Lepas tu malam nanti tengok mengena ataupun tidak Tetapi berbeza dengan pawang ni Nama pawang ni Indit familiar lah di Sarawak ni Untuk khidmat menangkap buaya Depend dengan keluarga itu sendiri lah Memerlukan khidmat dia, akan panggil dia Indit ni kebiasaannya kalau dia tangkap buaya Memangsa mangsa tersebut Disebabkan itu khidmat dia ni masih guna lagi sebenarnya Penangkap buaya biasa ni Kita pasang tau dekat situ Pun belum tentu lagi buaya yang dapat itu membaham mangsa Tapi kalau Indit ni kebiasaannya kalau buaya yang ditangkap tu memang confirm itulah buaya yang menyerang mangsa itu. Dan kalau kita nak masuk dengan lebih dalam lagi untuk penceritaan ataupun perkongsian saya hari ini, kadang-kadang benda tu tak masuk di akal tapi itulah yang berlaku. Untuk perkongsian ini saya tak nak sebut nama dia berterus-terusan lah. Jadi kita panggil dia baw bawang atau kita gelar dia bawang. Saya rasa macam kurang selesa lah dan saya patut hormati sebab dia lebih tua daripada, daripada kita lah yang tua dihormati yang muda disayangi malam-malam ha, malam buat sambal masuk tak rekaman? orang bukan hantu ha, dia, dia memang macam tu lah kawasan rumah taman siapa sahabat-sahabat di -sahabat rumah taman dia normal lah benda tu kadang-kadang buat sambal tengah malam pun ada juga kan kadang orang salah identify kadang orang cakap hantu kan Pemburu buaya biasa ni Sahabat-sahabat dah tahu kan So basic dia macam tu lah Macam kita pasang tajuk Ataupun kita memancing Kita letak umpan dekat situ Cuma bezanya Cakok yang Apa ni Mata pancing yang digunakan Itu besar lah Lebih kurang macam ni Besar dia lah dia akan masuk dalam mulut uh, apa ni rahang buaya tu. Jadi kalau dia dapat tu dia akan lekat kat situ. Dan kadang-kadang tu ada tu uh, sangat menghampakan sebab ada di antara buaya yang ditangkap ini terlepas sebenarnya. Jadi itu yang menghampakan sebenarnya. So kalau terlepas tu bermakna buaya tu besar. Itu sebab eh uh, diorang ni jarang dapat buaya yang besar-besar sebenarnya. Habis habis kuat pun dalam 2 meter lebih, 2 meter macam tu lah dalam kisaran dalam 11, 12 ke 13 kaki macam tu Saya tak pastilah pemburu buaya yang lain ada tak dapat buaya yang besar-besar Ada lagi satu tempat tu itu saya cuba kontak dengan dia juga Tapi dia tak berapa nak ni sangat lah hmm, Tapi tak apalah Yang tu saya tengok gambar besar juga buaya dia siap dia duduk macam ni dekat tah buaya tu kan Itu saya cuba kontak dengan dia dan saya dapat menghubungi dia Tapi... Bila saya tanya dia Taip-taip-taip-taip Dia tak reply kan Senyap pakat sampai kesudah lah Jadi saya biarkan sajalah So kalau dia tak nak berkongsi dengan kita Nak buat macam mana kan Pawang buaya ni pula Cara dia orang menangkap buaya ni Dia ada sedikit lah Bacaan-bacaan baca, dia tu kan Jadi dia tak sama Sama dia konsep dia sama Cuma cara dia Agak ni sikit tu saya cakap Kalau kita masuk dengan lebih dalam lagi Kadang-kadang tak masuk di akar kita Dan kadang-kadang kita tak boleh nak brand sebenarnya Macam mana dia boleh dapat Okay uh, Jadi kalau uh, Keluarga mangsa itu Kata Berkata kepada Pawang ini Bawalah buaya itu balik Dan kami akan uh, Musnahkan dia So tak perlu bunuh dia atau musnahkan dia di sungailah Okay takut kena ban pula sebuah perkataan bunuh ni jadi dia akan ikut arahan daripada keluarga mangsa ini so bila buaya itu telah ditangkap dia akan bawa balik ke rumah panjang kan lepas tu keluarga mangsa ni akan uh, hapuskan buaya itu dengan tangan mereka sendiri sebagai dendam ataupun membalas dendam kepada buaya yang telah memangsa keluarga mereka yang lagi satu dia tak fikir sangat benda tu dia akan bagi tahu pawang ini Uh, musnahkan saja dia dekat sungai tu tak perlu bawa balik bangkai dia saja, jadi tak perlu musnahkan dia dekat rumah lah, jadi musnahkan dia dekat sungai dan uh, tamatkan riwayat dia dekat sungai tu, jadi uh, dia akan uh, tamatkan riwayat buaya tu dekat sungai tersebut, jadi sahabat-sahabat uh, dekat sini kelebihan uh, mereka yang ada ilmu ni kan Memanglah saya ni cakap memang saya saya tak suruh sahabat-sahabat percaya dengan benda-benda macam tu kan. Kalau hantu lah macam apa ni paranormal-paranormal dekat TikTok tu janganlah tak suruh sangat. Yang kita ni kita panggil hantu bila hantu datang kita lari. Itu maksud saya sebenarnya. Ha, dia berbeza dengan kita buat kerja. Kerja dengan ada ilmu batin itulah. Menurut sahabat saya yang menangkap buaya ni ataupun penangkap buaya ni dari hasil uh, perkongsian dia dengan saya Saya tak merakam dia lah Pasal dia pun tak nak dirakam juga Cuma dia berkongsi ketika ngopi-ngopi pada waktu pagi lah Jadi... Uh, nak terangkan pun agak... Uh, apa ini, susah juga untuk kita terangkan Dan dari segi logik dia Dari segi ilmiah dia macam mana Tapi... Ketika buaya itu telah pun uh, uh, mereka dapat Pawang ini dapat Dia akan elus-eluskan... Uh, Kepala buaya tu Sampai buaya tu jadi macam mamai Dia pun tak tahu Dan tak boleh nak diterang Ataupun dijelaskan secara saintifik Ketika kepala buaya tu dielus Buaya tu dia akan jadi macam mamai macam tu lah Lebih kurang macam tu lah So dia mamai Jadi bila dia dah mamai Dia akan bawa buaya, bawa buaya tu Tapi sebelum itu Dia akan ikat tangan buaya tu Kaki dia Baru dia akan bawa buaya tu pergi ke Uh, rumah keluarga mangsa inilah untuk mereka tamatkan riwayat ni selain daripada elus tu dia akan tepuk oleh buaya tu lah dia bukan pap macam tu bukan dia macam ni pap uh, buaya tu akan jadi mamai lah selepas dibuat macam tu dia elus selain daripada elus dia akan tepuk-tepuk so uh, kalau orang ada ilmu macam ni kalau orang yang panas baran tak sesuai pegang ilmu tu tak boleh sebab kalau Gado, kalau kita ada anak apa semua. Kalau sepak orang, dia silap boleh demam ataupun kojol lah. Saya ada kawan, uh, dia tukang buat lah So dia memang pro buat tatu dan ayah dia adalah penangkap buaya ataupun pawang buaya. Ha jadi uh, saya disclaimer dulu, dia pawang tapi dia bukan pawang yang membuat perjanjian dengan buaya, bukan. Dia memang pro dekat situ dengan ilmu yang dia ada itulah. Jadi dia cuba turunkan ilmu itu kepada kawan saya Dia cakap aku tak bersedia terima benda-benda macam tu Ilmu-ilmu yang seperti ini dia ada unsur-unsur sikit lah Kita ambil secara ilmiah sajalah kan Mungkin buaya tu kalau kita elus macam kucing lah kot kan Elus, elus, elus macam tu dia jadi mamai macam tu Tetapi boleh jadi ilmu itu ada Pawang dengan pemburu buaya ni Dia sama je Pawang ni dengan cara dia Pemburu buaya biasa ni Dengan cara dia Sebelum kita mengakhiri uh, Perkongsian kita ini, Sebenarnya uh, saya pernah diceritakan oleh saudara saya dia tua sikit daripada saya umur pun dah 61 dan uh, ketika muda dia pada tahun 80-an eh, uh, dia pernah jumpa lah buaya 30 kaki ni jadi tak mustahil banyaklah ada beberapa contoh di India buaya itu uh, diperkirakan panjang dia sekitar dalam 24 ke 25 kaki macam tu dia punya panjang kan jadi untuk kita uh, mengiyakan bujang senang yang boya di sebagai bujang senang yang belakang dia putih tu kan sebagai boya terbesar di Malaysia ni tidak sebenarnya bukan dia kalau dekat Malaysia ni dia di tempat yang kedua di tempat yang pertama adalah boya pucung uh, Dia punya panjang 20 kaki berapa cm dia ada lebih sikit lah jadi buaya dekat semenanjung yang digelar sebagai pucung itu dia yang terbesar sebenarnya yang kedua baru buaya yang digelar sebagai bujang senang baik sahabat saya rasa setakat ni saja kita punya cerita cong kita punya cong tu ataupun perkongsian kita Okey sahabat sekian terima kasih alright